Datuk Seri Zainal kemudiannya meluangkan masa melawat operasi Seksyen Berita TV dan Studio Berita TV RTM. Beliau melahirkan rasa bangga dengan komitmen dan bidang tugas kakitangan Seksyen Berita TV yang disifatkan sebagai tidak ramai orang tahu mengenai kerjaya mereka. We are very open dari semua untuk membicarakan kerjaya yang saya rasa orang nampak kerja you tapi jarang-jarang orang tahu yang itu kerja you. Datuk Seri Zainal juga kagum dengan kebolehan kakitangan RTM yang versatile dan mampu menghadapi pelbagai cabaran teknologi baru termasuk pendigitalan. Justeru beliau menyatakan kesediaan JPA membuka pintu bagi membincangkan masa depan kerjaya di RTM. So even Prime Minister pun pernah bagi tahu. So we need the best public servant. The best public servant will be reward the best thing. Kita tak ada masalah untuk pertimbangkan.